Exxon. Thompson. Iya betul. Buru. Pamas. Salah. Naon ya? Aug. Iya betul. M1883. Iya betul. Iya teh naon euy poha deui euy. Lupa. Plasma. Iya betul. Iya betul. I cicing. Cepat pi munyenyo. Naon ni? Kobari. Munyenyo. Healing gun. Salah. Ih naon? Head cannon. Iya betul. Oke. CG15. Iya betul. Rambo. Salah. Gatling. Iya betul. Itu bahasa Indonesia na Rambo. Lain. Opeker. Iya betul. Wah, dikasih tahu. Sok. M82B. Iya betul. Coba ada marah. Lewat. Alus. Ya pernah. Spas 12. Salah. Pelontar litik. Salah. Indonesia. Shotgun. Salah. Next. Udah. RGS 5. Non RGS 50. Oke. Vector. Iya betul. Iya. M14. Salah. Kira aku tak apa. Hilap. Jangan. Pamas. Salah. Naon dekat ini? Parapal. Iya betul. Eh, dia kan. Iya anjing. Ketijak. Lewat. Iya. Oh, iya saya. M924. Salah. Timali. M249. M248. Licik gitu anjing. M4A1. Iya betul. Maai. MG140. MGL140. Iya betul. SKS. Iya betul. Sekar bos. Iya betul. Pamas. Iya betul. Pego. Iya betul. M14. Iya betul. XM8. Iya betul. AWM. Iya betul. SPD. Iya betul. Lewat. PSS. Iya betul. OMP. Oke. Spas 12. Oke. MP5. Iya ayo. Gereja. Iya. AN94. Iya betul. AK. Siap. M60. Oke, jagoan. Apa lu? Hebat. Lu udah boleh lah, pas tahu. Shotgun. Namanya apa? M1873. Iya betul. M1014. Oke. Kembali. MP40. Iya betul. Kar. Kar apa? M98. Ah iya. Berangkat nih. K. Kontak. M79. Iya betul. M500. Iya siap. USP. Salah. G8. Kurang. Di set Iga. Iya betul. USP. Iya. Udah? Ini. G18. Iya betul. Habis. Oke. Oke. Siap. Habis. Kita jap. Iya. Ngakurkan itu.